Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bertemu lagi dalam episod yang ke-53 Follow Me Dr. Har, slot mingguan yang diusahakan oleh TV Ikram dan dengan kolaborasi Akademi Dr. Har. Alhamdulillah kita baru saja menyambut Aidil Adha, ya. Tentu masih lagi ada dalam suasana Aidil Adha. Hari ni pun mungkin masih lagi ada yang nak menjalankan korban, ya. Rakan-rakan kita yang mungkin saudara mara kita yang berada di Tanah Suci pun dah mula perlahan-lahan beransur kembali ke Mekah, dan dah selesai haji wukuf mereka. Mudah-mudahan ianya menjadi satu permulaan yang baik bagi mereka yang telah pun menjalani ibadat haji. Mudah-mudahan haji mereka semua diterima. Dan tajuk tema bulan ni juga satu tajuk yang ada banyak kaitannya dengan aspek penyucian diri ataupun nak menambah baik keadaan dan juga diri kita ni lah semoga semakin hari semakin bertambah baik, semakin hari ini lebih baik daripada kemarin dan esok lebih baik daripada hari ini. Dalam episod yang lepas Dr. Har berikan pengenalan tentang kepribadian unggul, dan minggu ni kita akan bincang tentang kenapalah penting sangat membangunkan kepribadian unggul di dalam diri seseorang tu. Mungkin nak recap sikit bagi mereka mungkin terlepas daripada episod yang lepas. Kalau misalnya nak tengok, alhamdulillah ada lagi ada lagi di dalam playlist ni. Cumanya kuis Kahoot dah selesai lah sebab kita memang berikan tangguh ataupun tempohnya tu sehingga hari Jumaat yang lepas. Nanti insyaAllah kita akan maklumkan pemenangnya mungkin bukan dalam slot hari ini, tapi insyaAllah kita akan maklumkan dalam slot yang akan datang insyaAllah. Dan mungkin sedikit recap lah ataupun sedikit ringkasan daripada pengenalan dari sudut kepribadian tu, apakah dia sebenarnya kalau kita lihat daripada sudut definisinya itu dia adalah perihal peribadi, ialah kepribadian tetapi ini adalah merangkumi sikap, sifat yang menjadikan seorang itu unik khusus kepada seseorang itu. Itulah dia kepribadian. Dan Dr. Han nyatakan bahawa kepribadian dibangunkan oleh dua komponen yang paling penting, iaitu personality dan juga watak ataupun karakter. Walaupun mungkin selalu digunakan sama personality dan perwatakan tu, tapi sebenarnya dia ada beza dia sikit. Yang mana kalau kita lihat ibarat pokok tu, personality itu adalah apa yang nampak di luar tu, rendangnya ataupun renek ataupun berbunganya, batangnya bagaimana. Tetapi watak tu lebih kepada akar yang di bawah tu. Itu juga caranya untuk melihat bahawa watak itu adalah satu set kualiti yang dari sudut mental dan juga dari sudut moral, spiritual, yang mana ianya mempunyai ciri-ciri, contohnya kejujuran, amanah, sifat menghormati, sifat bertanggungjawab, sifat orang kata belas kasihan. Semua tu adalah dalam konteks watak, dan watak ini didapati sangat dekat dengan prinsip moral dan etika, dan dianya objektif kita boleh tentukan, dan itulah sebenarnya siapa kita. Ada juga yang mengatakan watak tu adalah teras bagi diri kita itu. Namun yang personality tadi, dia perkataan persona dari sudut Latin, ia adalah seperti satu topeng identiti yang mana kita nak orang lihat kita tu siapa begitu. So what people see about us, kita katakan what we seem to be, dengan Zain. Tapi kalau yang watak dan karakter tadi, what we really are, jadi kita, itulah sebenarnya kita, dan insyaAllah kalau sangat perlu kalau boleh
dalam cakap tentang kepribadian unggul ini, watak dan personality itu dia seiring ya. Personality tentu saja kita tahu dia ada yang mungkin orangnya yang personality-nya introvert, ada yang extrovert ya. Ada juga mungkin yang sangat peramah, sangat berkepimpinan, berketerampilan gitu ya. Ada pula yang mungkin pendiam ya, yang agak perfectionist, yang mungkin yang tidak suka nak menunjukkan diri dia. Ini semua personality ya, tetapi watak yang di dalam itulah sebenarnya yang akan menghasilkan sisi baik personality tersebut. Maknanya tentu sekali kita ada kekuatan dan kelemahan ya. Jadi kekuatan personality itu sebenarnya adalah datangnya daripada watak yang memang mantap begitu ya. Dan dia memang dari sudut pemikirannya, dari sudut emosinya dari sudut segalanya itu akan akhirnya membentuk personality ya. Jadi hari ini kita nak lihat juga mengapa perlu sangat kita bangunkan kepribadian unggul ni tadi. Dr. Har definisikan pula kepribadian unggul itu sebagai kepribadian yang yang kita lihat sebagai satu yang boleh dicontohi satu yang menyebabkan kita stand out kita nampak cemerlang begitu dibandingkan dengan orang yang lain kerana sifat dan sikap kita itu menghasilkan tingkah laku cara berfikir cara komunikasi yang sangat disenangi dan juga boleh dicontohi oleh orang ramai. So itu dia kepribadian unggul. Dr. Han nyatakan apakah sebenarnya bila kita katakan kepribadian unggul itu adalah kepribadian yang Islam telah gariskan Jadi itulah dia kepribadian Al-Quran itulah juga kepribadian Rabbani yang ditonjolkan oleh Rasulullah SAW dan para sahabat dalam generasi Al-Quran itu dan itulah sebenarnya yang menjadi model dan juga contoh teladan yang mesti kita cuba tanamkan ke dalam diri. Dan tentu sekali untuk mereka yang sudah menyelesaikan ibadat haji segala dosa itu mudah-mudahan diampun oleh Allah SWT. Mereka kembali seperti bayi yang baru lahir. Tentu sekali apa yang diharapkan adalah kali ini mereka dapat membangunkan kepribadian unggul ini supaya apa yang sudah-sudahlah Dr. Har ingat ada analogi yang mengatakan bila kita membaling jamrah itu di 3 jamrah itu kita sebenarnya membaling atau melontarkan segala kepribadian buruk kita sebelum ni yang hasad dengki, yang suka menipu, yang suka mengkeji, yang suka mengumpat yang suka berdengki, semua tu kita buang dia bersama dengan batu-batu yang kita dah kumpulkan itu dan kita tak mau ambil balik dan itu yang sebenarnya kita harapkan menjadi satu transisi perubahan dan insya-Allah kalau dikatakan bahawa satu haji itu dikira pemabrur dan diterima Allah itu kita dapati bila dia pulang itu dia menjadi insan yang jauh lebih baik dan mungkin pengisian kita kali ini tentang kepribadian unggul itu sesuailah untuk mungkin diperhatikan. Jadi kalau ada sesiapa yang saudara mara ataupun rakan adik-beradik kita yang ada di Tanah Suci sekarang mungkin boleh kirimkan perkongsian episod yang ke-52 yang lepas dan juga hari ini dan mudah-mudahan mereka juga boleh mengikuti episod yang akan seterusnya iaitu bagaimana nak membangunkan kepribadian unggul itu. Dan pada minggu yang terakhir dalam bulan ni kita akan bersama dengan panelis jemputan menguraikan tentang kepribadian unggul di dalam Al-Quranul Karim tu okey. Jadinya hari ini Dr. Har nak bincangkan tentang mengapa perlu pada kepribadian yang unggul ini. Rasanya semua orang tahu bahawa kan kalau kita berkawan lah contohnya kan, siapakah kawan yang paling kita senangi? Tentu sekali mereka yang mempunyai ciri-ciri kepribadian yang baik dan yang unggul ini dan siapakah pula individu yang kalau boleh kita tak maulah dekat pun dengan dia sebabnya kita
kita tidak dapat menjamin ya kesejahteraan diri kita ni apabila orang tu ada di sebelah kita ya, atau yang punya kepribadian yang buruk ni. So kita pun jelas tentang perkara ni kan. Jadi sementara kepribadian unggul itu memberi manfaat yang banyak ya. Dan kalau Dr. Hari ingat ya, cakap tentang sama ada ibadur rahman ya, ciri-ciri dalam surah Al-Furqan ayat 63 hingga ya akhir surah Al-Furqan itu. Dan juga ada berikan ya satu rujukan iaitu 15 karakter jati diri Muslim cemerlang. Ini mungkin ya satu lagi yang ditulis oleh Dr. Azwira Abdul Aziz ini juga ya menghimpunkan ciri-ciri kepribadian unggul ini, dan juga tentu yang biasa ya, kita lihat ya yang selalu kita berikan jadikan rujukan juga adalah 10 muasafat ataupun ya apakah ciri-ciri hasil tarbiyah daripada ya konteks tarbiyah Islam itu yang 10 ciri muasafat tersebut kan, dengan akidah yang sahihnya ya, yang salim, yang lurus ya, kemudian ibadahnya yang sahih, akhlaknya ya yang luhur ya, dan seterusnya tu, itu juga adalah kepribadian unggul yang kita nak cari. Tapi kenapa perlu ya? Mengapa perlu sangat kita bangunkan kepribadian unggul ini? Atau nak berikan 5 sebab ya. Pertama, didapati ya memang sememangnya di mana-mana kajian jugalah kita lihat bahawa orang yang mempunyai kepribadian unggul ini tadi yang dah kita sebutkan itu, mereka ini memang yang dapat ya menangani segala kesulitan, halangan, cabaran, ya permasalahan yang mereka hadapi dengan lebih berkesan. Ya, the keyword here adalah lebih berkesan. Ya, maknanya kita bukan hanya sekadar dapat mengatasi masalah tu ataupun kita mengatasi masalah itu dengan cara kita tidak memperdulikannya. Tidak, mereka berhadapan dengan masalah tersebut, tapi disebabkan oleh ya watak mereka, personality mereka ya yang unggul ini menjadikan mereka dapat berhadapan dengan masalah hidup ini yang kita tahu datang tak tahu entah bila masanya ya. Kita tak undang pun, pagi ni kita selesa tengok-tengok ya, tengah hari petang tu saat lagi ada kepala air pula duk lalu ya dekat sungai tepi rumah kita yang selalunya jernih tu. Allah, itu semuanya kita tak sangka dan ianya menimbulkan banyak kesulitan dan kerumitan. Khususnya kita sekarang ni kan ada banyak tekanan dari sudut ya kos sara hidup yang tinggi. Jadi kita rasa macam Allah ibarat ya, jatuh ditimpa tangga. Namun sekiranya kita mempunyai kepribadian unggul ini, kita akan mampu bingkas ya dengan lebih berkesan kerana mereka yang mempunyai kepribadian unggul ini mempunyai kerangka fikir yang dinamik ya, yang terbuka, yang bercambah ya. Mereka mempunyai ya, kesediaan emosi yang memang tinggi tahap kecerdasannya ya. Mereka juga mempunyai ya aspek tadi tu kognitif kan, kerangka fikir. Mereka juga ya mempunyai jaringan sosial. Nanti dah sebutkan juga mereka yang kepribadian unggul ni, mereka memang mempunyai ya, hubungan baik dengan orang lain. Jadi oleh sebab tu mereka akan berhadapan dapat ya menangani segala halangan dalam kehidupan mereka dengan lebih berkesan. Jangan lupa mereka yang mempunyai kepribadian unggul ni juga tadi mempunyai akidah yang salim tadi, menggantungkan segala harapan dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia tak berharap dengan manusia ni. Ya, oleh sebab tu dia menjadi orang yang lebih kuat ya luar dan dalam ya. Kita tidaklah lihat mereka ni menjadi mudah putus asa ya ataupun menjadi marah dan ya menunjukkan ya tingkah laku yang kasar begitu ya. Itu satu. Kedua, sebab utama kenapa kita perlu bangunkan kepribadian unggul ni, rupanya ya kepribadian unggul ini dia ada impak kepada aura dan juga karisma kita. Ya. Jadinya walaupun mungkinlah dari sudut ya dari sudut luaran fizikal kita ni biasa-biasa saja ya, tetapi kepribadian unggul itu akan menambahkan seri di wajah. Ya, dia kata menjadikan muka tu bersih ya, menjadikan kata-kata kita penuh dengan susunan ayat yang baik begitu kan. Dan kita memang ya orang tahu apa yang kita katakan itulah yang sebenarnya, tidak berkata bohong ya. Kita juga berpegang teguh kepada janji. Kita ini orang yang boleh dipercayai ya. Kita punya akhlak bila bersama dengan orang itu ya, orang merasa mereka juga ya dihargai, mereka ada harga diri ya. Dan ini meningkatkan aura dan juga karisma seseorang itu,
dan dia akan menarik perhatian orang lain dan membuka banyak peluang untuk kita mempengaruhi orang lain ataupun peluang-peluang lain lah. Ya, maknanya contohnya kalau satu syarikat nak buat nak cari pekerja, dia akan cari mereka yang punya kepribadian yang unggul, ya, dibandingkan katalah dia nak cari seorang saja, ya, untuk mengisi kata jawatan kosong tu, tapi yang datang mungkin 100 orang. Tapi yang antara yang dipilih bukan apa ya, mungkin diletakkan situ kan, dia mesti lulus ya, ijazah sarjana muda dengan CGPA berapa macam. Yang itu tu mungkin menjadi satu karakter saringan, ya, maknanya semua ya, daripada ramai orang kat luar tu mungkin 100 orang ni lah yang layak kalau diberikan ya satu syarat seperti itu. Tapi apabila ya berlakunya interview ya ataupun kita panggil mereka untuk temu bual, ya, kita tengok apa yang nak kita lihat kita adalah aura ni tadi atau karisma ni tadi. Ada tak orang ni ya yang tentu sekali ya ianya memberikan gambaran tentang kepribadian unggul tadi tu. Ya. Sebab kalau misalnya kita tidak mempunyai kepribadian unggul dan hanya orang kata nak cuba berpura-pura tahap tu, sebenarnya boleh nampak ya kalau kita pula yang jenis berpengalaman membuat interview dan ya temu bual ini, kita nampak siapakah sebenarnya yang genuine, siapa yang betul-betul ori kata orang tu, dan siapa sebenarnya yang hanya bermuka-muka di depan tu saja. Ya, itulah sekali ya impaknya kepribadian unggul ni. Maknanya kalau memang kepribadian unggul tu merupakan watak dalaman dan juga personality kita selama ini, dianya tidak dapat nak disembunyikan. Ya, ibarat permata tu kalau letak kat lumpur pun kita tahu dia permata, nilainya begitu. Tapi kalau emas, kalau kaca sekadar tu letaklah dekat baldu ya, dekat kita punya gelas peragaan itu pun dia tetap kaca juga. Ya, jadi itulah dia ya, mudah-mudahan ya kepribadian unggul ini menjadikan ya orang kata aura dan karisma tu. Ya, mungkin tak perlulah sangat nak ya menutup celah yang ada di muka atau di badan kita ni. Ya, mungkin cukuplah sekadar ya dengan berpakaian santun dan sopan menutup aurat kita, tetapi kepribadian unggul itu akan sebenarnya ya menghias kita. Dia adalah perhiasan yang paling baik sekali. Itulah ya. Jadi bila tengokkan macam ni rasa, tapi mungkinlah kan kepribadian unggul ni dia macam dia lambat agaknya kan, dia tak immediate begitu kan, dia tidak. Jadi mungkin yang paling senang adalah ya mungkin meletakkan perhiasan yang orang kata yang hanya luaran ini saja. Ya. Dan mungkin juga begini, kalau misalnya dalam masyarakat kita kepribadian unggul itu sudah tidak lagi menjadi keutamaan. Mana orang tak carilah sama ada kita ni jujur ke apa, tapi sebenarnya mungkin nak cari yang lebih menarik ke yang ada ya persona luaran tadi tu, tapi watak di dalam itu kita tidak ambil berat. Jadi mungkin itulah sebabnya hari ini kita berhadapan dengan banyak isu dan masalah kerana ya kita tidak meletakkan kepribadian unggul itu sebagai prioriti ya, di dalam semua aspek. Ya, okey. Malahan mungkin soalan itu yang kepribadian unggul di hari ini yang mungkin ya rasa lemas dan mungkin rasa tidak boleh nak survive ya dalam di dalam latar belakang ya di mana orang tidak lagi ya peduli tentang ya halal haram ataupun ya tentang mengutarakan janji ya tentang sifat amanah, sifat bertanggungjawab. Jadi inilah mungkin ya bila kita katakan Islam itu dulu ya datangnya gharib ya, datangnya asing ya janggal ya, dan akhirnya juga akan menjadi asing dan janggal dan tersendiri ya minoriti ya. Jadi mungkin disebabkan itu kepribadian unggul ni, siapa yang punya kepribadian unggul tu mungkin merasa agak sunyi ya di dalam latar belakang yang sekarang ini ya yang mana kita masih berpegang kepada ingat ya watak ataupun karakter itu dia ada kaitannya dengan kualiti moral kita ya, kompas moral kita. Baik. Yang ketiga, dia kan kepribadian unggul ini didapati dapat meningkatkan dan memperbaiki kualiti perhubungan kita dengan sesama insan. Jadi itu sangat penting lah ya, interpersonal tu ya, relationship sama ada dengan mereka ya yang rapat dengan kita secara peribadi, hubungan peribadi atau juga hubungan profesional. Jadi sangat penting ya, sebab
ya, sebenarnya apabila kita ya menjadi seorang profesional, sebenarnya kepribadian ini sangat perlu dibangunkan. Kerana apabila kita menjadi ya golongan profesional, kita diberikan amanah untuk ya merancang, merangka ya polisi ya dan memimpin ya, maka kita bertanggungjawab terhadap orang lain yang berada di bawah tanggungan kita. Dan sebagai ketua ya, tentu sekali ya kepribadian unggul itu sangat perlu, kerana sebagai ketua yang diberikan amanah ni, kita kena sentiasa berhubung ya dengan orang yang berada di bawah jagaan dan juga pimpinan kita tu. Jadi mereka yang punya kepribadian unggul ini ya akan mendapat satu kelebihan ya yang sangat luar biasa, di mana ya ianya tadi menjadi aura dan karisma itu ya, sebenarnya 5 sebut tahun ni dia berkait-kait ya, tetapi juga dia memang mempunyai hubungan yang baik dengan semua orang. Ni pernah tak kita jumpa ya individu yang mungkin dia tak ada masalah pun dengan untuk berkomunikasi dengan ya siapa pun, walaupun dengan orang yang mungkin ya tidak berapa selesa dengan dia, ataupun ya yang dia pun sendiri tak berapa selesa dengan orang tu. Senang kata orang yang mungkin menjadi pesaing dia, dan harapnya bukanlah musuh ya, tetapi dengan pesaing dia pun dia boleh berkomunikasi dengan baik disebabkan oleh kepribadian unggul dia tu. Dia sangat ya dia mempunyai objektiviti ya, dan kadang-kadang ya dari sudut hubungan profesional kita mungkin rasa kadang tu aduh tak larat dah ya nak bekerja sama dengan seorang individu ni, sebab kita pernah ada pengalaman yang sangat menyakitkan ya, kalau boleh kita tak nak lagi dah ya nak bekerja sama dengan dia, tapi apa nak buat, kita telah diarahkan untuk bersama berkolaborasi lagi, dan kita kali ini lebih bersedia kerana kita ada pengalaman yang terdahulu. Tetapi mereka yang punya kepribadian unggul dapat ya berkomunikasi secara profesional. Maknanya apa yang perlu kita perlu habiskan ya tugasan ini, kita perlu habiskan tugasan ini. Yang lebih daripada tu mungkin tidaklah ya, ataupun kita tidak pergi kepada aspek peribadi, ya menyerang peribadi ya, ataupun mengungkit dulu awak tipu saya semua. Orang yang punya kepribadian unggul dia tak akan sentuh pun yang itu. Ya, walaupun semua orang tahu ya bahawa ya individu ini memang pernah mengkhianati dia dan seterusnya. Itu yang sebenarnya kita lihat pun ya bagaimana Rasulullah SAW menunjukkan magnanimity ya. Magnanimity itu iaitu satu generosity atau satu kemurahan hati yang luar biasa ya, khususnya memberi kemaafan kepada orang yang pernah melakukan ya, sesuatu yang tidak baik kepada kita. Jadi yang inilah ya, kalau kita lihat kepribadian unggul, kita dapati dia punya hubungan yang baik dengan semua orang. Dia tak ada musuh. Ya, maksudnya dia boleh berinteraksi ya dengan profesional ya, dengan ya memberikan hak-hak kepada orang lain itu dengan sebaiknya. So itulah dia ya yang ketiga. InsyaAllah yang keempat pula. Ya, keempat ni banyak kajian menunjukkan apabila ya kepribadian itu membahagikan seorang tu kepada yang mempunyai kepribadian unggul dan cemerlang ya, dan satu lagi mungkin yang berlawanan dengan dia. Bila kita track ya, kita plot orang ni dari sudut masa depan hidup dia di masa akan datang, itu kajian-kajian prospektif kita katakan ya. Hari ni ya Dr. Har mungkin masuk kategori A, orang lain masuk kategori B, tetapi dia orang akan ya, pengkaji ini akan mengikut kita ya sampailah mungkin 10 tahun lagi ke, atau 20 tahun lagi ke, 30 tahun lagi, dan mengukur ya beberapa parameter lah pada waktu tersebut ya. Ini masuk prospektif tadi tu ya, dan kita bandingkan Dr. Har ya dengan yang seorang lagi. Di mana kita ya didapati bahawa mereka yang punya kepribadian unggul ini, mereka rata-ratanya mempunyai keupayaan untuk mencapai kejayaan yang lebih besar. Ya, kejayaan hidup yang lebih besar, lebih holistik, lebih kata berpanjangan dan berkekalan. Dia bukannya sekejap aja berjaya lepas tu tak ya. Jadi dan ini memang mungkin bukan dari kepribadian unggul yang sangat generik, tetapi kalau kita lihat satu-satu pun ya, Dr. pernah teringat satu kajian ni yang melihat kepada calon-calon PhD ya, dan masa mereka berada di pengajian tinggi mendapatkan PhD mereka tu, so mereka dikategorikanlah sebagai mereka yang organize ya, ataupun mereka yang mungkin ya selalu sangat terlepas deadline ya, tidak ada pengurusan masa yang
baik ya. Lepas tu mungkin cara komunikasi yang bagaimana. Tapi mungkin boleh Dr. harangkan bahawa mereka yang mempunyai ciri-ciri kepribadian unggul itu selalunya bila kita lihat mereka di masa akan datang, mereka jauh lebih berjaya ya, dari sudut kejayaan diri, keluarga mereka ya, kedudukan mereka di dalam masyarakat ya, dan sumbangan mereka juga kepada umum. Jadi memang sahlah bahawa ya, memang sahih bahawa kepribadian unggul itu kalau kita dapat bangunkan dia di kalangan anak-anak kita ya, peringkat muda ya, muda belia mempunyai kepribadian unggul ini, mereka memang kita dapati ya akan mempunyai ya, interaksi yang baik dengan kawan-kawan dia, dan dia akan berkawan dengan orang yang baik juga ya. Mereka pula akan punya cita-cita yang tinggi, mereka capai cita-cita mereka tu, alhamdulillah. Kalau mereka nak berkahwin ya, mereka mungkin boleh ya, membuat pilihan yang baik ya, dan anak-anak mereka juga mereka ya didik dan asuh dengan yang baik juga. Hubungan perkahwinan mereka berkekalan kerana tadi ni ya, mereka mempunyai ya, keupayaan untuk mencapai kejayaan hidup disebabkan oleh yalah ya, komunikasi yang lebih berkesan. Allah ya. Bila ya nak tahan buat rujukan tentang ni saja Allah ya, kalau boleh inilah yang kita minta sangat-sangat ya, kerana kepribadian unggul itu insya-Allah akan menjamin hasanah dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan ia juga boleh menyelamatkan kita daripada api neraka. Ya. Sebenarnya kan ya, para pelayan sekalian, sebenarnya inilah intipati ya, siapa kita. Dan misalnya ya, kalau ada yang mengatakan orang boleh berubah ya, dulu dia baik, lepas tu sekarang dia jahat. Atau dulu dia sangat mementingkan tentang aspek-aspek 1, 2, 3, 4, sekarang semuanya dah keluar tingkap gitu. Apakah sebenarnya yang mengubah kepribadian seseorang itu? Sangat menarik kan? Tapi mungkin kita boleh bincangkan pada episod yang akan datang ya, yang mana kita akan melihat bagaimana membangunkan kepribadian unggul ini. Tentu sekali dalam masa yang sama kita akan kena bincangkan bagaimana kepribadian ini mungkin yang boleh berubah daripada baik kepada ya yang buruk, atau sebaliknya daripada yang buruk kepada yang baik. Tadi kita nyatakan mungkin ada antara kita yang mungkin sebelum ya Allah panggil untuk menjadi duyuh dan juga tetamunya ni, kehidupan kita mungkin lebih banyak buruknya dari baiknya contohnya kan. Tetapi selepas ya selesai haji, mendapat haji yang mabrur pula, selepas ini memang ya personality kepribadian itu akan menjadi lebih baik. Jadi apa sebenarnya yang boleh mengubah itu? Dan juga yang sebaliknya. Nanti kita bincangkan dalam episod akan datang. Akhir sekali yang kelima, ya kalau kita lihat ya kepribadian unggul ini ya, dia sangat penting di dalam konteks memimpin dan ya menguruskan sesuatu. Ya, maknanya kalau kita sebutkan tentang managing and leading kan, selalu juga orang kata leading is better than managing ya. Pada saya dia macam ni saja ya. Ya, kemahiran memimpin dan kemahiran mengurus ini dia mungkin sedikit berbeza, ada kaitan dengan personality ya. Mereka yang mempunyai kemahiran untuk memimpin secara semula jadi atau natural ni, kebanyakannya mereka yang dikatakanlah mempunyai personality ya. Saya gunakan ni bukan sebab saya tidak, macam saya yang tekan dalam ya episod yang pertama, saya bukannya pakar untuk mengatakan ini ujian personality yang terbaik adalah begini-begini kategori tetapi saya belajar jugalah ataupun saya gunakan juga ya keputusan ataupun finding daripada dapatan daripada ujian personality yang ada ni untuk memberikan sedikit bimbingan dan juga panduan untuk Dr. menguruskan orang lain gitu kan. Jadi dia kata siapa yang ada ada keupayaan memimpin secara semula jadi ni adalah mereka yang mungkin kategorinya personality merah ni, warna merah, ataupun mungkin kalau burung tu burungnya burung helang dia memang mempunyai keupayaan memimpin, berani begitulah ya. Dan mereka yang mempunyai keupayaan mengurus pula, dia ada personality yang berbeza pula. Yang ni tadi berani cakap di depan public speaking, tapi kalau yang mengurus ni kebanyakannya
Yang satu lagi tadi, yang introvert, dia tidak sangat tertonjol ke depan orangnya, ya, lebih banyak diam, lebih banyak mendengar, ya, halus jiwanya, ya, sangat perfectionist begitu. Dan sebab tu dia boleh mengurus, ya, dan lebih baik untuk membuat, ya, tanggungjawab mengurus. Tetapi tidaklah pula dikatakan ini lebih baik, ya, yang memimpin lebih baik daripada mengurus. Pada saya, kita perlukan pemimpin yang juga pandai mengurus dan pengurus yang mesti mempunyai keupayaan dan kemahiran memimpin. Jadi namun yang baiknya adalah, ya, alhamdulillah, kemahiran ini boleh dipelajari. Ya, boleh dipelajari. Jadi kalaulah kita mempunyai kepribadian unggul ni, kemungkinan besar kita telah mempelajarinya. Ya, kalau dulu kita mungkin tak pandai nak mengurus, ya, hanya tahu nak memimpin saja kan, nak mengarah saja ke. Sekarang ni kita dah pandai juga mengurus. Kalau dulu kita pandai mengurus sajalah, tapi kita tak pandai lah nak mengarah-ngarah orang kan. Tapi alhamdulillah kita dah, ya, tambahkan kemahiran kita. Jadi apabila itu berlaku, maka tentu saja kita punya kepribadian juga akan ada impaknya, ya, apabila kita sentiasa membuat penambahbaikan ini, ya. Jadi oleh sebab tu kalau nak berjaya di dalam tugasan kepimpinan dan juga, ya, mengurus ini, pengurusan kita, maka kepribadian unggul itu akan tentunya dapat, ya, memastikan, ya, atau, ya, menjadikan kejayaan kita memimpin dan mengurus orang lain itu lebih lagi, ya, boleh dicapai kerana kita mempunyai kepribadian unggul dibanding dengan seorang yang mungkin, ya, mempunyai kepribadian yang bejat, kepribadian yang ya, rendah tahap, ya, kata kualitinya. Tentu dia juga akan memimpin dan mengurus, ya, mungkin tak dapat nak mencapai kepada objektif, malahan mungkin tersasar daripada objektif tersebut dan akhirnya menghasilkannya satu suasana haru biru, ya, di dalam masyarakat dan juga negara kerana ketidakupayaan, ya, tak ada kepribadian unggul ini. Ingat, ya, jangan orang diam, senyap, dianggap unggul pribadinya, ya. Itu sebab peribahasa Melayu ada mengatakan, ya, air tenang jangan disangka tak ada buaya. Ya, of course kita ada juga kata, ya, diam-diam ubi berisi. Ya, jadi itulah, itu yang dalam sudut sisi baiknya pula, ya. Jadi mungkin, ya, persona kita, luaran kita ni boleh mengabui mata orang lain, tetapi sebaliknya kita akan akhirnya, ya, terbuka juga, ya, kebenaran dan juga hakikat siapa kita sebenarnya dalam konteks watak kita. Ya, berapa banyak kan kita tertipu agaknya kan dengan orang yang manis mulut, ya, main menanam tebu di tepi bibir, ya, pijak semut tak mati, ya, dan mungkin, ya, dalam konteks ya, cukup pandai mengambil hati, ya. Jadi semuanya tu mungkin, ya, sesuatu luaran saja, tetapi disebabkan mereka tidak mempunyai kepribadian unggul, bagi kita dapati watak di dalam itu tidaklah sama. Ya, tetapi kita naklah ingatkan diri kita juga, ya, berapa lama lah kita nak berkeadaan begitu. Lambatlah orang akan tahu juga, ya, bangkai gajah macam manalah kita nak menutup, ya. Dan juga orang kata, ya, sepandai-pandai tupai melompat akhirnya jatuh juga ke tanah. Hari ni Dr. Han peribahasa semua ni, tapi itulah, ya, sebenarnya indahnya bahasa Melayu ni, ya. Mungkin ada yang tak dengar apa makna peribahasa, ya. Dr. Han ada kalender Dewan Bahasa ni, ya, dan Dr. Han pernah jadi ahli lembaga pengelola Dewan Bahasa Pustaka tahun 2019 hingga 2021, ya, dan banyak yang Dr. Han belajar dari situ, ya, mencintai, ya, bahasa ibunda yang merupakan identiti kita ni. Dan Dr. Han nak kongsikan apa yang, ya, didefinisikan sebagai peribahasa. Jadi mungkin kita boleh tambahkanlah, ya, pengetahuan tentang peribahasa ni untuk menambahkan aura dan karisma kita. Dari sudut komunikasi kepribadian unggul kita ni, kita mungkin tak cakap straight to the point, tapi bukan maknanya kita beat around the bush, tidak, tapi kita memberikan analogi. Dan sebenarnya peribahasa ni, kalau ikut yang Dr. Han faham, ini adalah menunjukkan lateral thinking, ya. Dia menggunakan analogi, perumpamaan. Itu sebabnya kita lateral thinking atau pemikiran lateral adalah salah satu, ya, fasa kematangan berfikir. Itu sebabnya kita tengok orang lama, orang tua, orang veteran, banyak sangat dia punya analogi dan contoh teladan. Ya, macam tadi pun Dr. Han katakan,
untuk melihat kepribadian itu pokok itu yang luar itulah kita punya personality, yang di bawah tanah itu akar tunjang itulah kita punya watak. Baik, peribahasa itu menurut Pendeta Zakbar yang dinukilkan tahun 95, peribahasa ialah segala susunan cakap yang pendek yang telah melekat di mulut orang ramai semenjak berapa lama oleh sebab sedap dan bijak perkataannya, luas dan benar tujuannya, dan dipakai akan dia menjadi sebutan oleh orang sebagai bandingan, teladan dan pengajaran. Saya bila baca dia punya definisi tu komplit lah. Dan saya juga sedang membaca buku-buku Zakbar ni. Ada satu buku yang mana dia? Asuhan Budi. Seronoknya buku tu. Jadi yang tentu buku yang paling biasa kita dengar adalah saya perbuatan bergantung kepada sikap macam tu kan. Tajuknya panjang tapi sebenarnya sangat tepat maknanya. Mudah-mudahan kita menjadi manusia yang mempunyai kepribadian unggul ini. Kerana ini wrapping up dia untuk slot yang kali ini. Kenapa penting sangat kita perlu mempunyai kepribadian unggul itu? Kerana kita perlu meninggalkan legasi. Kita perlu meninggalkan tapak dan juga jejak apabila kita nanti dipanggil pulang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Senang cerita apabila katalah seorang itu mendengar tentang berita kematian kita. Apakah yang pertama sekali agaknya terjelma di dalam kepalanya, dalam minda dan benaknya? Tak pernah terbaca satu kata-kata, satu penulisan. Dia kata, upon death, the first place that the person who die will go is in the memories of everyone who knows, him or her. Dengan izin, maknanya dia katakan di saat kematian, tempat pertama yang si mati ni akan pergi adalah di dalam kotak memori dan ingatan orang-orang yang pernah mengenali dia. Jadi apakah agaknya bila katalah dengar Dr. Har pulang ke rahmatullah kan. Bila? Semalam. Sebab apa kita selalu tanya macam tu kan. Tetapi dalam masa itu juga dalam minda kita sudah ada satu kesimpulan yang mewakili orang itu, orang yang dah tak ada tu. Jadi kepribadian unggul ni adalah satu yang mesti kita usahakan agaknya rakan-rakan pelayan semua, kerana kita mahu pada saat hari kematian kita itu agaknya memori pertama yang singgah di benak orang-orang yang kita tinggalkan adalah ciri-ciri kepribadian unggul kita ini. Dan bukan sebaliknya. Rasa sayu, rasa kehilangan mengiringi ingatan tersebut. Bukannya rasa lega dan rasa rasa betapa bertuahnya kita apabila orang ini dah tak ada bersama kita disebabkan oleh kepribadiannya yang jelek dan kepribadiannya yang bejat. Itu sengaja Dr. gunakan untuk menggambarkan dua pola ataupun dua kutub dari sudut kepribadian ini. Dan walau bagaimanapun, marilah kita berusaha untuk sentiasa memperbaiki diri kita. Lebih baik hari ini daripada kemarin dan semalam, dan lebih baik esok insyaAllah dibandingkan dengan hari ini. Dan itu sajalah mudah-mudahan kita dapat memastikan kehidupan kita sentiasa menuju kepada kepribadian unggul. Ada masa kita jatuh tersungkur, bangun lagi, kita cuba lagi. Ada kala kita rasa mungkin kecewa kerana kita meletakkan pengharapan atau expectation yang terlalu tinggi. Tak apa, kita turunkan sikit perlahan-lahan dan mudah-mudahan kita terus istiqamah di dalam usaha kita untuk memperbaiki diri kita ni. Dan jangan lupa kita perlukan sahabat, rakan, taulan, pasangan kita yang sentiasa memberikan maklum balas, sentiasa mahu kita lebih baik lagi. Dan jangan lupa tanggungjawab kita juga untuk memberikan khidmat yang sama kepada orang di sekitar kita. Sentiasa menegur kalau ada yang silap dengan teguran yang hasanah, teguran yang bijak, yang hikmah.
teguran yang baik, dan mudah-mudahan dengan kepribadian unggul ini semua orang akan menjadi orang yang sentiasa berusaha untuk kepribadian unggul. Bayangkan impaknya kepada masyarakat kita dan kepada negara yang kita kasihi, dan mudah-mudahan kita akan berjaya membangunkan satu identiti yang boleh kita wariskan untuk generasi akan datang. Dr. Har berhenti di situ dulu. Terima kasih di atas perhatian dan sokongan-dukungan kepada Follow Me Dr. Har. Baru ni Dr. Har jumpa seorang yang diuji Allah dengan kemerosotan kesihatannya dan terpaksa berehat lama di rumah, dan dia nyatakan kat Dr. Har dia ikut Follow Me Dr. Har ni semua episod-episod yang lepas tu dia dengarnya setiap hari. Allah, Dr. Har ucap terima kasih sangat kalau adalah sedikit penambahbaikan ataupun manfaat yang boleh dicedok daripada Follow Me Dr. Har ni, Dr. Har rasa sudah sangat bahagia, sangat dihargai, dan memohon pada Allah SWT untuk terus membimbing Dr. Har dan kita semua di atas jalannya yang lurus dan benar, insya-Allah. Segala yang baik itu datangnya daripada Allah SWT yang memiliki segala kebenaran, yang memiliki segala kebesaran, yang punya ilmu yang tidak ada batas keluasannya, dan kesilapan, kekurangan itu adalah daripada kelemahan Dr. Har sendiri. So insya-Allah kita jumpa lagi dalam episod seterusnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama membina masyarakat rahmah Tibika.